kalau tak nak masuk party chat, aduh. Buat kat dalam tu. Ha ni yang sekarang ni kita ada ni. Buat dua mesej dia tak jawab. Warm up while you can. We deploy soon. Mana ya? Alamak, dia ada dah. Set a drop point for your team. Mana? Just wait over there. Okay. Enemy UAV overhead. Semua nak. Siapa nak bagi? Siapa nak bagi ni? Semua nak, semua tu menjerit ni. Tak ada tips pun siap. Tak ada. Tak ada, tak ada. Tak ada. Mana lama. Enemy soldier incoming. Ah, you team.
gonna kill. Oh, again? Seriously? Oh, cannot lah. Don't let me then. Enemy UAV overhead. Where you Jai? Oh, okay. Jauhnya emu. Oh, this way lah. Ilmu. Wih. Throwing stun. What's it for? No. This one is for you. Body armor here. Thanks. Kita nyo aja. Okay. Panther here, you need equipment. Okay.
vendor here if you need equipment. The drop. Where? Oh, it's not yet in the camp. Kita kena cari kereta lah. Oh, this one. Tapi tak apa, teruskan aja. Demon border ya. Tak ada bagi tip, malah lah buat. Mendrap confirm nak. Semua orang nak asal tadi. Tapi tak ada tip. Dia kena rotate pun senang dapat. Emo, you try loot kat tempat ni. Aku pergi ambil kereta dulu lah. Oh, serius lah. Bankrupt ni. Sen. Macam kentut. Where's my grab? Wah, tingginya. Nah. Come here lah, bitte.
lagi kurang. Woi, kau nak barang mahal ya? Berapa pula aku? Aduh, guys, apa? Oh shit, ini tuh. Itu. Jadi ini terkena, guys. Oh, tak apa, tak apa. Kita pergi sini. Let's go soldier. Buffalo soldier. Na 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 na. Oh, ada. Ada tip. Bagi tiga-tiga pun ada tip. Bolong dua. Cik Forest. Dia tahu lah nak swap apa, nak swap apa senang ni orang. Demon drug, demon powder. Mesti ni itu yang dia nak. Ini dekat kuliah aku nampak ni. Sekarang kuliah aku. Behind you. Go to safety, go to safety. Jumpa. Terus jumpa. Ah, spot yang kacau. Okay. We safe, we safe. Let's go. Okay. Oh, number 8. Let's go. Go first, huh? Ah, yeah.
position. Ready for pickup. Okay. I'll drive. Apa kamu? Oh. Nice. It plays both two. Good job, Elmo. XP. Okay.